خب بالا از همه که رو را دیتی یا آقا نام ماینه و سوگو خیلی کسی بیرا آقا ماینه دیگه دیگه اپنو اوی او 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 اما کم آقا ناوی از همه که بوسکی Oke salam, di dalam buku salam. Oke, terima kasih kepada semua orang ACP yang menyambut kedatangan kami. Terima kasih. Oke, so kita nak cakap lah yang selamat datang kepada semua yang berada di Taiping yang kat sini ni. Selamat datang ke Rock and Rio Tour. Kali ini di Taiping Pirap lah, Ray. Ya, betul. Tapi sebelum tu kita nak perkenalkan diri kami dahulu. Nama saya Ray Cihu. Nama saya Hanif Cihu juga. Apa ke Cihu? Can I help you? Ya, siapa yang suka Can I help you angkat tangan? Okay. Ya, nanti tinggalkan pesanan, ya. Kita akan telefon nanti. Alright, sampai sini
saja kita Rock and Rio di Taiping kali ni kan. Yes, dan ramai gila orang Taiping yang menyambut kedatangan kita orang. Rasa-rasa memang tak haru lah. Dan kita nak ucapkan terima kasih memang kepada orang orang Taiping kerana memberi kita semangat untuk bersama dengan anda. InsyaAllah kita akan kembali tapi tak tahu bila lah. Duk cakap, datang balik. Tapi tak boleh nak janji. Kalau masak kat rumah, saya datang. Okay, sekarang ni apa yang berlaku kat sini ada skuad Pro 2 era bahagian utara. Yeah. Jadi kita akan bersama-sama dengan orang untuk bagi hadiah kepada orang Taiping. Punyalah semangat kita kat Taiping. Kita memandu daripada KL, orang pandu daripada Penang. Wah, bergabung di Taiping malam. Taiping, KL. Alright, jadi kalau anda nak tahu apa lagi aktiviti era ni, teruskanlah dekat www.era.fm. Jangan lupa minggu depan Rock and Rio tour bersama dengan artis Warner Music dan juga Era. Bukan minggu depan, minggu lagi satu. Dua minggu lagi. Minggu depan kongsi pacai. Selamat tahun baru Cina juga. Dan Februari 12 ramai-ramai kita turun ke Central Market jam 3 petang. Cuma saja, okey. Alright. Rock and Rio. www.era.fm. Okey. Thank you.